Awal sikit kita online hari ni sebelum maghrib. Sebelum maghrib nanti kita online awal sikit. Kita nak tengok Arcana Zeus macam mana rupa dia. Nak combine-combine sikit. Tu dia. Tu dia. Oh. Ni pun nak kena try ni tangan golem ni. Oh, dapat balik. Cocktail what? Hey, main ke? What the fuck? Okay, let's go. Mana item? Gila smart. Kita try combine lah. Ui lawa. Lawa. Smart, smart, smart. Dia yang smart tadi combine dengan apa tadi? Bahu, bahu apa? Back ah. Oh, this one lah. Eh? Oh, ni lah. Macam tu je. Mobil ni lawa lah. Uff, semua. Kalau macam mana pun dia still smart sebab dia ada orang guling. Dia ada orang guling yang awesome. Oh, arms ni. Ini smart lagi. Damn, tapi unggu ni lawa lagi. Which one? Back lah. Oh ni lawa. Lawa. Uff. Aish. Try lo. Buat satu game. Kau tengok dia punya kepala tu garam je. Gambar kepala dia garam. Terbaik, terbaik. Aku bakal spam Zeus lah untuk satu jangka masa yang lama. Malam ni sampai esok pagi, esok cuti. Sepanjang malam main Zeus all the way. Make your offerings. Oh, akal. Prepare for battle.